Pengarah Teknikal Johor Darul Ta'zim JDT Ali Star Edwards memaklumkan bahawa pasukan gergasi dari selatan tanah air itu bakal membawa masuk 4 pemain baru pada jendela kedua perpindahan. Perkara itu dimaklumkan dalam satu hantaran di laman rasmi media sosial Johor Darul Ta'zim. Menurut pengarah teknikal Johor Darul Ta'zim itu, 4 muka baru ini bakal dipertaruhkan bagi menambah kekuatan pasukan Johor Darul Ta'zim. Pengarah teknikal JDT itu lagi menyatakan bahawa 2 pemain baru ini merupakan pemain tempatan, manakala 2 lagi pemain bakal mengisi kotak import. Dalam media sosial juga, Tengku Mahkota Johor TMJ telah memberi satu kenyataan dan isyarat di Instagramnya. 2 pemain luar negara dan 2 pemain tempatan itu akan menyertai skuad dalam masa yang terdekat. Ketika ini, pasukan Harimau Selatan sedang mengungguli carta Liga Super dan akan bermain pada peringkat kalah mati saingan Liga Juara-Juara Asia SCL